الحمد لله حمدا يوفي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم ولعظيم سلطانك. سبحانك اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله خير نبي أرسله الله إلى العالم. أما بعد فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Sidang jemaat yang dihormati Allah sekalian, pada hari yang mulia ini saya menyuruh kepada jemaah sekalian untuk sentiasa menjaga dan meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan menjalankan perintahnya, kerana dengan takwa itu akan diberi kejayaan oleh Allah di setiap masalah hidup yang kita alami. Juga akan ada rezeki melimpah yang datang kepada kita tanpa kita sengka-sengka. Sidang jemaat yang dirahmati Allah sekalian, bulan Rabiul Awal adalah satu bulan yang mulia. Kita banyaklah bersyukur kepada Allah kerana telah mengutus seorang Nabi yang menjadi suri tauladan yang mulia. Nabi diutus ke muka bumi ini tak lain adalah sebagai rahmat seluruh alam, sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Anbiya ayat 17. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Dan tiadalah kami mengutus kamu malaikat untuk menjadi rahmah ya semesta alam. Imam Al-Baydawi dalam kitab tafsirnya menyebutkan sebab disebutnya mengutus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai rahmat dan kasih sayang bagi seluruh alam ialah kerana diutusnya Nabi ke seluruh dunia di muka bumi ini menjadi sumber kebahagiaan dan kebaikan bagi kehidupan mereka di dunia maupun di akhirat kelak. Imam Ibn Abbas menyebutkan dalam tafsirnya, siapa yang menerima ajaran kasih sayang yang dibawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan mensyukurinya, maka ia bahagia hidupnya. Sebaliknya, siapa yang menolak dan menentangnya, maka merugilah hidupnya. Kasih sayang yang ditebarkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukanlah hanya ucapan semata, akan tetapi dalam hidup keseharian beliau berketika dengan nyata. Kasih sayang ini bentuknya sempurna kepada seluruh makhluk ciptaan Tuhan. Bahkan kepada orang musyrik pun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berlaku santun dan pengasihi. Tidakkah kita mengingat
bagaimana dahulu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika hijrah ke Taif untuk menghindari permusuhan dari kaumnya, namun ternyata di sana malah mendapat perlakuan yang kasar dan permusuhan yang lebih parah, hingga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilempari dengan batu. Dikala itu malaikat penjaga gunung menawarkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apabila dibolehkan maka ia akan menghampaskan kedua gunung di antara kota Taif, sehingga orang yang tinggal di sana akan wafat semua. Namun apa sikap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nabi berucap, andai mereka saat itu tidak menerima Islam, semoga anak cucu mereka adalah orang yang menyembahmu ya Allah. Sesungguhnya mereka adalah orang-orang yang tidak tahu. Dikisahkan juga dalam hadis riwayat Sahih Muslim, pada suatu hari datang seorang sahabat berkata kepada Nabi, wahai Nabi, doakanlah keburukan atau laknat bagi orang musyrik. Kemudian Nabi menjawab, sungguh aku tidaklah diutus sebagai seorang pelaknat, akan tetapi aku diutus sebagai rahmat. Sidang jemaat yang dirahmati Allah sekalian, di antara sifat mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang perlu kita tauladani juga adalah sifat pemaafnya. Ingatlah ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam perang Uhud bersama kaum muslimin, dikala itu bapa saudaranya Hamzah bin Abdul Muttalib ikut berperangan. Bapa saudaranya terbunuh oleh Wahsy, seorang budak berkulit hitam. Wahsy tidak hanya membunuhnya, menghunuskan pedang begitu saja dan selesai, namun ia juga mencobek-cobek isi perutnya. Hal itu membuat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat sedih, sakit hati dan marah. Bayangkan bapa saudara yang begitu dicintainya wafat dengan cara mengganaskan seperti itu. Akan tetapi ketika Wahsy menyatakan diri di hadapan Nabi untuk masuk Islam, Nabi pun memaafkannya, walaupun beliau tidak mau melihat wajah Wahsy lagi, sebab akan terus mengingatkannya kepada peristiwa terbunuhnya bapa saudaranya. Sidang jemaat yang dirahmati Allah sekalian, mengenai sifat memaafkan, sesungguhnya Allah telah berfirman dalam surah Al-A'raf ayat 199, Khudhil afwa wa'mur bil arfi wa'arid 'anil jahilin. Artinya, jadilah engkau maaf dan suruhlah orang mengerjakan yang ma'ruf, serta berpalinglah daripada orang-orang yang bodoh. Apabila kita menjadi pribadi yang memiliki sifat memaaf, maka dapat kita rasakan
lingkungan pergaulan di tengah masyarakat menjadi damai, tidak ada dendam yang terjadi di antara manusia. Itulah kasih sayang yang dicontohkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita dapat meladani sifat dan akhlak mulia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mana dalam mencontoh dan menerapkan akhlak terdapat kemaslahatan yang akan kita dapatkan baik di dunia maupun di akhirat. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'anni wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون اتقوا الله واعلموا أن الله يأمركم بالأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة قدسه، فقال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وعلي كلمتك إلى يوم الدين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزين في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.